Bursa Malaysia meneruskan peningkatan minggu lalu untuk dibuka tinggi hari ini. Ini didorong sokongan belian yang berterusan dalam kaunter saham wajaran tinggi terpilih walaupun dagangan bercampur-campur di bursa serantau dan prestasi Wall Street yang rendah. Setakat 10 pagi tadi, Bursa Malaysia susut 1.16 mata kepada 1,602.41 mata. Antara saham aktif, Sapura Energy naik 2 sen kepada 30 sen, Armada meningkat 1 sen menjadi 31.5 sen dan KNM menokok 1.5 sen kepada 39 sen. Bagi saham yang mencatatkan keuntungan tinggi pula, antaranya Petdex meningkat 46 sen kepada RM23.76 sen, Heng Yuan naik 29 sen menjadi RM4.79 sen, manakala Petgas menaik 28 sen kepada RM16.52 sen.